Hello, assalamualaikum. Nama saya Nasir di sini dan hari ni kita akan main Little Nightmare. So first kita nak tanya dulu satu soalan. Okay, kawan-kawan jawab lah. Okay, kenapa kucing banyak warna? Apa awak? Kenapa lah ya? Kan mak ayah dia warna sama. Tiba dapat anak putih. Kenapa mak ayah urin? So kembali kepada track yang sebenar. Hari ni kita nak main Little Nightmare. Mimpi ngeri kecil-kecilan. Boleh lah, boleh kan style. Jom, new game. Nanti jom. New game ni sebenarnya ni recording nombor 2 tau. Jadi record nombor 1 tau. Tapi tak record, bye. Jom main saja. Tak record. Sorry ya. Tak apa-apa. Aduh. Ni apa pula pusing-pusing ni? Hei tu. Astaghfirullahaladzim, insyaAllah. Astaghfirullah. Oh, okay. La la la, singing in the rain. Another word. Singing in the rain. Ayyah. Oi, benda. Satu lagi misteri untuk dia uncover pada akhir bahagian. Gelap siut. Ya, lighter. Tarik ke bawah. All she wanna do is party all night. Ya, saya tak buat TikTok ah. Sorry ya, tak buat TikTok. Ada TikTok sini. Kalau ada tu. Manusia apa nak jadi dengan kamu lah manusia. Kalau jadi ada TikTok gitu. Maha manusia apakah jadi kamu-kamu. Ha, kepala tenuk dia. Crouch lah. Pukul ke. Tangga. Bapak tinggi. Ni tangga naik ke menara. Menara apa? Nara apa tu? Aku cakap apa eh? Menipik dah kau weh. Lighter ni banyak gas lah. Tak habis lah. Boleh tahan ke? Patung apa guys? Ui, banyak orang tadi. Macam perempuan tadi weh. Macam bear paling. Oh pucut. Hahaha. Apa dia tahu lah. Ruh tu. Ruh anjing. Mati siapa guys? Oh. Tahu. Aku tahu weh. Ha. Ui, tisu. Nak kat. Ui, orang bunuh diri guys. Siapa bunuh diri, bye. Panjang lah kaki. Ui, apa dah lah dia bunuh diri. Betul mata ni tengok pula guys. Tengok mata. Ui, kau ni kesian sikit bunuh diri kan. Dia sedih pasal lah kau tak tengok dia. Ui, bangang lah. Dua atas ni lah. Seram sikit mata. Eh, melekit. Ew, melekit. Apa-apa tak? Apa tu? Sedap. Boleh panjat? Kasut. Siapa tak kasut? Dia sejuk, bang.
Pelik. Pacat, pacat. Ui, pacat bodoh. Ni begini dia pacat. Oi, pacat. Pacatlah anak. Hap. Ya. Yeah. Gerak lu Papa Roger. Pacat apa jenis? Oi. Papa. Tarik ni boleh tak? Oh, kuat. Oh, kuat. Oh, kuat lah kerja. Eh, kerja pula. Pada budak ni. Tak tahu nama budak ni. Kuat ke? Another word. Hey! Buru hitam. Nah, rampai cek. Hey! Pacat! Bapak banyak pacat. Banyak bodoh pacat. Ui, banyak pacat. Pacat dah bodoh dah. Pacat! Pacat. Cek, wey, bapak hitam dulu. Cik! Tidong, tidong, tidong. Hup, pacat. Tidong dulu. Pacat nuk. Pacatlah hitam. Udah pacat hitam. Wey, benda apa tu? Bapak hitam. Ah, ya. Yeah. Oh, ya. Yeah. Nampak lu. Nasi dengar benda ni dah listik tau. Sai. Up. Tai lo. Assalamualaikum. Anjing, aku buka pintu, kau keluar. Aku bagi senang kau masuk. Betul lah. Hei, bodoh. Arah iblis. Belum iblis. Belum tengok iblis. Tangan dia panjang weh. Iblis ini siapa ini? Syaitan duduk di jalan yang mana kat ini? Hai. Bodoh kau. Pala TikTok dia. Assalamualaikum. Oh, tak silap-silap iblis tak jawab salam. Janganlah jatuh biduk. Haa. Pandai pun. Ni tanah ke? Kenapa ada mata ni ke? Tak seram pun. Cuba yang kat duduk berak. Tiba ada mata tengok. Oh, what the fuck. Silap-silap motor. Walaupun dah ada experience orang tengah tanda tiba-tiba. Okey, ada wire ke belakang pintu. Okey. Ni korang macam tengah berak tiba-tiba kan.
Tiba siapa-siapa lah, mak ke kakak ke adik ke, buka pintu. Tengok korang berak. Mesti ada kan. Aku nasib sekali lah. Malu be. Dah lah sepupu. Perempuan. Lari dulu. Tu dah Syafawi Rashid. Ya, tu dah membawa bola. Ya. Oh, tak dah terpas. Light 'em on fire. Panjat, panjat di lobi, lobi mata, mata lobi, lobi. Rani on the edge, boy. What's up, boy? Wait, best pula main katil. Yeah. Yeah. Woo. Nak tidur pada mata bhai. Seram tu. Kasihan ni lah kanak-kanak. Bagaimana? Oh ni. Oh. Silap guys. Sorry guys. Masuk lah. Pintu besar. Tak nak masuk. Tengok apa tengok. Iblis tadi bodoh. Bodoh panjang bayi tangan dia. Iblis mana ni bapa. Panjang bodoh. Nak arah iblis apa bodoh. Iblis apa bodoh. Ni baby ya. Baby ya? Bapa nggak sadar tadi. Kasihan ni lah anak-anak muda zaman sekarang. Dah lah culik. Kot tau. Dah culik anak. Tak bagi sadar. Bapa oi. Bro genius bro. Kintin. Oh, kintin. Jadi kau lapar. Kau tak ada roti tu. Assalamualaikum, bang. Oh, bang. Bang, bang. Bang, sikit-sikit. Kan yang boleh? Bang, tolonglah saya. Nak kecil muda, tak ada makanan, tak ada duit. Sikit, bang. Thank you, bang. Oh. Kegai. Alik, alik. Hitam. Thank you, bang. Apa tu? Pelik. Tempat mandi juga. Apa hitam.
Tolak ni. Satu, dua, tiga, empat. 4 saat. Bapak jauh. Itu tuan fan mati ke punya elektrik. Kepala TikTok dia. Ui, mak hijau. Jom masuk gym, panjat tali. Wow, padu bang. Teru weh. Semua mata je. Cik mata. Oh, mata je, semua mata. Semua mata eh, mata. Jen, Jen, Ash. Got him. Got him. Dribble macam Dybala.
Oh, dah ni. Tengok 200 IQ move. Yeah, 200 IQ. Ui, jangan. 200 IQ move, guys. Bro. Oh, tenuk. Eh. Tak sampai. Nanti, nanti. Oh, okay, dia dah. Up. Got him. So guys, sampai situ lah kita punya video lah. Harap korang suka video ni. Like kalau suka, dislike kalau tak suka. Subscribe to comment kalau nak dengar apa. Tu dia soalan, question of the day. Kita akan try jawab setiap kali Nasir buat video. Itu harap korang semua sihat. Have a good day. Bye.